berkaitan dengan aduan yang kita terima yang mengaitkan satu keadaan di mana pengguna ataupun pemilik kereta itu yang ditarik kereta yang mengalami pelbagai keadaan, antaranya tuntutan bank yang berterusan, yang kereta dah tarik tapi bank masih tuntut, ataupun yang dibankrupkan kerana kereta pun tak sampai. Kadang-kadang kalau tarik macam itu, kereta sampai, jual, baki dia tuntut. Tapi ini kes-kes yang kita terima ini melibatkan penarikan kereta, lepas tu kereta tak balik. Dia sebenarnya saya ingat 30 tahun dulu terjadi juga. Itu yang saya tengok depan mata. Kereta kawan saya nak kena tarik, kereta dia nak kena tarik. Lepas tu saya telefon dia, saya kata, eh, kereta awak nak kena tarik ni, tu truck datang nak tarik. Lepas tu ya ke, kata dia? Ya lah, takpelah dia pergi ambil esok, kata dia, kat tempat tarik. Lepas tu pergi esok dah tak ada, kereta tak masuk. Maknanya kereta tak masuk dalam apa, liat buat perhatikan. Tapi ini bukan benda baru, itu saya tengok ke mata saya. Dia sebenarnya banyak kali dia ditarik tengah jalan ke, tepi jalan ke. Lepas tu kereta tidak dihantar kepada bank. Jadi bila orang nak pergi ke bank, nak keluarkan kereta, eh, tak ada kereta dia. Jadi kereta tu hilang. Dan mengikut siasatan kita, kereta tu bila telah ditarik, di kalau bahasa biasa ni, dipiamkan. Dipiamkan tu maknanya ditukar nombor ke, di-change ke, macam mana ke, apa sistem dia pakai ke, atau dia bubuh atas kereta yang accident ke. Ini banyak berlaku. Menyebabkan pemilik berdaftar, hirer lah, pemilik berdaftar kena menanggung kerugian. Sedangkan kereta tak balik ke ini dan orang lain pakai. Maksudnya saya boleh beli kereta tu, mungkin kalau kereta tu RM200,000, saya boleh beli dengan harga RM50,000. Jadi dia berkait-kait sama ada ditukar nombor, ditransferkan apa lagi kaedah, ataupun yang terkini ni lah, ni menggunakan kad-kad ini, stiker-stiker seperti ini yang memberi maksud kereta ini di bawah perlindungan kumpulan-kumpulan tertentu. Pasal sebenarnya bank ni, saya sebenarnya memang kadang-kadang banyak kali juga saya sakit hati dengan bank kerana ada yang saya tahu juga antara bank ni, dia kadang-kadang dia ada kerjasama juga dengan repo, dan dia kata kereta ni tak setarik lah pasal orang tu gangster, dia takut kena. Jadi kita memohon ya, perkara ini dilihat atau diselidik oleh pihak polis, pihak KPDKK, dan juga mungkin pihak JBG sendiri, yang kita lihat ada pegawai-pegawai tertentu yang terlibat. Yang kita minta untuk mengarah JBG ya, Datuk, agak kalau boleh tengok hari ini macam mana ia boleh berlaku dan macam mana kereta boleh ditransfer tanpa owner punya, kan sekarang ni signature whatever lah. Tak ada tamprin, tak ada pakai IC pun. Jadi kita mohon perkara ini dilihat supaya pengguna tidak terus dibunuh.